Betul. Dah menang. Okay, let's go. Kita pergi makan ramen guys. Oh itu aku lalu kat langit. Bayangkan aku sampai. Okay, dah kepanjat pokok ya guys. Kita kena bagi seimbang guys. Jangan. Baik sikit je. Dan dapatlah. Nice cakra. Ni memang dan selesai. Dan kita kena jumpa Sakura. Kacau lah. Lama internet juga. What the heck. Quit. Okay. Kita tahu. Ninja. Sign が欲しければ書いてやってもいいぜ。Okay, jaringan naik. Biar power. Naik. Okay, sikit. Apa lagi? Apa aku kena buat tu? A few moments later. Saja jangan lupa like, comment dan share. Subscribe. Okay, bye.